Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, apa khabar anak-anak murid semua? Untuk pendidikan seni visual tahun 5, sembangkan KSSR, kita pergi kepada unit 1, tajuknya Si Putih Menawan. Okey, bahan dan alatan yang diperlukan. Yang pertama, buku teks PSV, warna magic, pensel, pen marker, polisterin, berus lukisan, bekas berisi air, palet, warna air, kertas lukisan, kad gelugo dan juga putik kapas. Mari kita lihat bagaimana Si Putih Menawan dihasilkan. Jom! Sebagai langkah permulaan, kita lukiskan dulu gunung, bahagian kiri dan kanan, lalang kiri dan kanan juga, dan juga X terbalik ya untuk kita membentuk gambar angsa. Ini hasilnya. Okey, seekor angsa putih yang besar. Okay, di bahagian kepalanya, sebab kita nak mulakan teknik lukisan ya. Di bahagian kepalanya, cikgu gunakan pensel dulu untuk cikgu buat corak yang ringkas kat sini ya, jalur yang ringkas. Okay, di bahagian tengkuk angsa. Okay, cikgu buatkan sedikit beralun di sini, di bahagian badan angsa. Okay, sekarang cikgu gunakan pen magic ya, warna hitam cikgu ambil. Cikgu ikut. Okey, nanti anak-anak teruskan sampai bawah lah. Okey, sekarang ni bahagian kepala angsa ya. Kepala angsa, cikgu nak buat corak bulat-bulat di sini. Ha, kepala dia special sikit ya, kita buat ya. Okey, cikgu buat melingkar ya. Buat melingkar ya anak-anak. Okey, di bahagian kepala angsa ya. Okey, dah selesai. Sekarang ni bahagian tengkuk angsa. Okey, tengok cikgu buat ya. Cikgu buat jalur lurus saja, tapi selang-selang ya. Okey. Okey. Dan anak-anak buat sampai sini lah. Okey. Di bahagian sini pula, bahagian badan angsa ni, anak-anak boleh rujuk pada buku teks PSV ya. Bagaimana corak tu dibuat sebab kita guna pen marker ya. Okey. Sekarang cikgu nak teruskan kepada bahagian sayap angsa ya. Okey, kita sayap yang besar ni, kalau kita tengok sedikit rumit lah. Okey, ada bahagian tepi ni, kita hasilkan daun bentuk macam ni. Okey, bentuk macam seperti daun. Okey, anak-anak teruskan buatlah di keliling penuh dalam ni. Okey, okay. Bagaimana kita nak mula kat sini? Senang saja anak-anak, kita sambung ya. Sambung, tindihkan. Okey. Nampak tak cikgu tindihkan? Okay, nanti dia akan jadi sayap dia yang cantik. Baik, untuk membuat corak, tadi kita dah selesai bagi tengkuk ya. Untuk membuat corak pada bahagian badan angsa di bawah sini, okay, kita buat corak macam ni ya. Senang saja. Daripada garisan tadi tu, cikgu buat bentuk macam gigi pada. Okay, dan cikgu warna hitam dalamnya. Hitam. Okey, kemudian cikgu ikutkan. Nampak besar di sini eh. Masih sama juga kita pakai pen marker eh. Pen magic eh. Okey, dan cikgu buat polka dot di sini, cikgu titik-titikkan. Okey, untuk yang seterusnya pun sama juga, anak-anak buat gigi di sini. Kalau makin lama makin besar pun tak apa. Okey, nanti warnakan hitam eh. Okey, untuk di bahagian kepala ya, sayap ya. Okey, cikgu tadi dah lukiskan sedikit ya. Okey, anak-anak lukis. Okey, cikgu tunjuk ya. Kita pekatkan dengan warna hitam dan kita ikutkan tepi dia sikit. Dah buat garis di tengah. Okey, di ada dua kan? Dua di sini. Okey, di sebelah sini kita buat corak berjalur-jalur di sini. Okey, tengok cikgu buat yang ketiga pula ya. Okay, cikgu ikut dulu dekat tepi. Cikgu buat garis tengah. Okay, cikgu buat jalur di sini. Okay, cikgu buat yang besar sikit. Masih juga kita ikut di tepi dia. Okay, garis tengah. Okay, bahagian sebelah saja yang kita buat corak jalur. Okay. Cikgu nak terangkan pula bagaimana kita nak buat di bahagian lalang ya. Lalang kat sini. Cikgu tunjuk sikit lah. Cikgu ambil yang besar sikit ni. Kita buat dulu corak jalur juga, sama je.
Tak perlu gunakan pembaris. Okey. Tadi arah sini, sekarang cik nak buat ke sini pula. Okey. Dah cikgu nak buat corak ke mana pula? Cikgu tukar pula. Ambil warna yang perlahan. Ha, cikgu buat gini pula. Ha, jalur ke arah sini pula. Lepas tu cikgu selangkan balik. Sampai habis. Dah siap contoh. Baik. Seterusnya, sekarang ni kita nak gunakan polistrin. Polistrin ni anak-anak boleh dapat daripada kita beli barang-barang elektrik. Mesti ada kan? Anak-anak ambil sikit, potong. Sebab polistrin ni dia ada corak-corak kat sini yang cantik bulat-bulat sini. Okey. Langkah pertama, cikgu nak warnakan awan ni dulu. Okay, kita celup dulu. Okay, ni cikgu dah tunjuk sikit. Okey, jadi macam ni. Dan cikgu, ha, just tekan-tekan je kat sini. Kita guna polistrin ni. Okey, macam mana nak teruskan ke? Pakai satu awan ni. Okey, seterusnya cikgu nak tunjuk bagaimana kita nak hasilkan di bahagian air laut ni. Okey, tadi cikgu cakap kita akan guna kotak, betul? Kotak eh. Bagaimana kita nak dapatkan kad gelugu? Kad gelugu tu sebenarnya senang je. Selain ada jual dekat kedai buku, itu kalau kita belilah. Tapi kalau tak ada, senang je. Anak-anak ambil kotak. Kotak eh, cikgu potongkan kecil. Okey, anak-anak buka. Bila anak-anak buka ni, anak-anak akan jumpa jalur ni. Okey. Inilah yang kita panggil sebagai kad gelugo. Okey, ni cikgu dah potong. Tada! Nampak ni eh? Okey. Yang ini ni, cikgu nak warna, nak jadikan dia sebagai warna air eh. Warna dekat bahagian tasik tu. Cikgu ambil berus. Cikgu warnakan dengan warna biru kuat eh. Biru, biru tua eh. Kita warnakan pada kad gelugo ni. Okey, cikgu. Ha, tekan je. Warnakan lagi. Okey, apa perlu kita buat? Tekan je. Ha, tindih-tindih je. Okey. Selesai untuk bahagian tasiknya. Sekarang cikgu nak ajar bagaimana kita nak warnakan gunung pula ya. Kita guna putik kapas. Ha, tada. Okey, putik kapas kat sini, cikgu ikat dengan getah, cikgu guna lebih kurang dalam 3, 6, 7. 7 ya, nampak macam bentuk bunga di sini. Okey, putik kapas ya. Putik kapas tak kisah warna apa pun. Okey. Okey, cikgu mulakan dulu dengan warna hijau pekat. Hijau pekat. Okey, cikgu nak warnakan gunung dulu. Kenapa cikgu pekat dulu? Sebab di bahagian gunung ni kat bawah ni adalah lebih pekat warna dia. Okey, cikgu titik-titikkan dia. Okey, cikgu ambil lagi di sebelah sini. Okey. Okey, sekarang ni cikgu nak naikkan gunung tu dengan warna hijau perlahan. Cikgu guna lagi sebelah. Okey. Sama saja. Okey, kita titik-titik-titikkan. Okey. Anak-anak, mari kita lihat hasil karya kita yang telah siap. Tada! Okey. Ni bagaimana kita gunakan teknik capan yang kita guna polistrin tu di bahagian awalnya, kemudian kita gunakan putik kapas bahagian gunung, dan lagi satu kita gunakan tadi kad gelugo daripada kotak tadi kita buat di bahagian tasik di sini Okey, kemudian kita guna teknik lukisan, kita gunakan hanya pen magic dengan juga pen marker. Dah siap dah lukisan kita.